Aku tak tahulah apa yang susah sangat nak buka tin ni. Time kau lapar, time tu lah kau paling susah nak buka. Masa tu lah bocor, masa tu lah sengit. Tapi tak apa, masalah negara ni kecil je. Kita gelak dulu and then kita follow tips ni. Okay guys, aku pasti ramai gila akan start potong kat bahagian atas lebih kurang macam ni. Benda ni bukan salah tau, tapi kurang tepat sebab dia lagi senang kalau kita potong kat bahagian tepi. Kalau kita perasan, kat keliling tin tu dia akan ada satu alur. Kalau kita potong kat bahagian atas, benda tu akan jadi susah sebab kita kena korek bahagian atas tu dengan sudu tau. Kalau kita potong bahagian tepi, benda tu jadi senang nak buka. Which is why, kalau kita nak buka tu, kita tak perlu pakai sudu dah. Benda ni pun akan jadi lagi senang nak simpan lah sebab kita boleh tutup macam tu je. And most importantly, kat bahagian tepi tu dia jadi kurang tajam. So tak adalah macam luka-luka jari tu. Okey lah, selamat mencuba. Kalau korang nak lebih banyak video menarik, boleh follow IG saya sekarang.